الله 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 الله. Sebab itu ada orang kata Islam liberal. Saya tak suka letak Islam liberal tu kepada orang yang liberal. Tahu kenapa? Sebab perkataan liberal adalah perkataan yang sangat bagus, sangat positif. Sebab liberal bermaksud membebaskan. Tuan-tuan dan puan-puan, Islam ni bukankah dia meliberalkan manusia, membebaskan manusia daripada perhambaan kepada makhluk, kepada perhambaan kepada Allah? Liberal tak? Meliberalkan. Islam juga membebaskan, meliberalkan kejumutan asobia kepada bangsa, kepada hanya pada innama mu'minun wa ikhwah. Meliberalkan. Kenapa perkataan yang bagus ini, positif ini diberikan kepada yang jauh daripada tu? Tak sepatutnya diberikan kepada mereka. Antawahabul 'ata'.